bahan eh. Dia batu tak boleh angkat. Siapa? Batu tak balance mah belakang. Kalau tidak nanti itu longkang confirm terbalik. Dia tadi setting balik letak sebelah kanan, sana kiri lah baru boleh gantung. Oh dia takut. Haa. 8 tan, 8 tan, 16 tan mah. Boleh terbalik oh, itu culvert. Ni dia cuba angkat tengok, boleh lepas ke tak boleh lepas. Ha, baru boleh. Oh, lori ala soko. Ha, betul. Kalau tomato mungkin tak ada hal lah. Ha, tomato tak ada hal, banyak tayar. Dia bagi turun dulu. Sekejap, sekejap.